Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilmalana illa ma ma'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbishu ahli saduri wa yasifli amri wa halal uqdatan min lisani qawli Alhamdulillah pada malam ini seperti biasa kita menyambung mengenai sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pada malam ini kita membicarakan mengenai dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara terang-terangan. Dengan nak kata ketika mana nabi disampaikan wahyu melalui malaikat Jibril alaihi salam maka baginda mengetahui bahawa baginda dipilih menjadi utusan Allah. Dan malaikat Jibril alaihi salam memberitahu kepada baginda bahawa ana Jibril wa anta Rasulullah dan kemudian disuruh menyampaikan dakwah kepada kaum kerabatnya yang hampir ya ayuhal mudassir kum faanzir wahai orang yang berselimut maka bangunlah memberi peringatan maka baginda menyampaikan dakwahnya kepada isterinya kepada sahabat yang dekat dengannya seperti Sayyidina Abu Bakar kepada ahli keluarganya kepada Zaid bin Harisa Sayyidina Ali dan beberapa orang sahabat yang beriman melalui Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Sehinggalah dikatakan bahawa dakwah secara tersembunyi ini memakan masa lebih kurang dalam 3 tahun mengikut di dalam kitab sirah Ibnu Hisham Secara tersembunyi dan tak ramai sebenarnya dan dikatakan lebih kurang dalam 30 ataupun 40 tapi katanya dalam lebih kurang 30 dan 30 itu yang ke-30 adalah Sayyidina Umar Al-Khattab maka bila mana Sayyidina Umar Al-Khattab beriman Sayyidina Umar bertanya pada Rasulullah apa yang dibawa ni betul ke tak betul benar ke tak benar ha, Rasulullah kata benarlah daripada Allah dah kalau benar kenapa perlu sembunyi-sembunyi ha, ini Sayyidina Umar Al-Khattab bila sahaja beriman Allah Ta'ala menguatkan Islam dengan adanya Sayyidina Umar Al-Khattab dalam masa menyampaikan dakwah secara rahsia maksudnya secara sembunyi-sembunyi Sedikit demi sedikit seorang demi seorang ditarik beriman kepada Allah Ta'ala Telah berlalu dalam tempoh tersebut Dalam masa yang tertentu Ulama mengatakan lebih kurang dalam 3 tahun Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menyampaikan dakwah di tempat-tempat umum Yang jadi tempat perhimpunan orang-orang Quraish Kerana kalau Nabi suruh sahabat berdakwah pergi beritahu pada orang ramai Maka sahabat itu akan dipukul seperti Abu Zah Al-Rifari Nabi sebut dah Kamu ni dah beriman Jangan buat apa-apa Biar tunggu perintah daripada aku Dia lepas jumpa Nabi Dia pergi jumpa orang ramai -orang, Hei orang-orang kuras Saya sudah beriman Asyadu ala ila ila Allah Terus kena pukul Sampai pensan <laughs> Maknanya Nabi dah beritahu dah Lepas pada tu sahabat sudah tidak berani Dan Nabi juga melarang Dan tidak menyampaikan dakwah Secara terang-terang Di tempat perhimpunan orang-orang Quraish Maka umat Islam pula tidak menzahirkan ibadat Tak berani nak buat ibadat Secara terang-terang kerana bimbang kefahaman perkauman yang sempit kerana orang-orang Quraisy ini dia ada satu perkauman tak boleh orang-orang Arab daripada bangsa dia yang disangkakan sangat-sangat mulia menukar agama lain kecuali menyembah patung berhala maka bila saja ada yang selain daripada itu mereka ini akan mengumpulkan puak-puak yang ramai menentang beramai-ramai Maka Nabi bagi dirinya tidak mengapa dia sudah bersama dengan Allah tapi Nabi bimbang kepada sahabat-sahabatnya yang baru beriman maka Nabi ini suruh sembunyi-sembunyi maka sahabat melakukan ibadat secara tersembunyi-sembunyi lalu dikatakan setiap orang setiap sahabat yang ingin melakukan ibadat kepada Allah mereka akan pergi ke lereng-lereng bukit pergi ke lereng-lereng bukit dan di sanalah mereka sembahyang secara sembunyi dan mereka semayang macam mana Masa ketika itu tidak ada lagi Isra' mi'raq yang dipadukan lima waktu sehari semalam Hanya mereka semayang Waktu pagi, waktu petang Maknanya ha, Laylam wa nahara Siang dan malam Sekali siang, sekali malam ha, Macam mana dia semayang Itu mu Alam Tapi nak beritahu Mereka semayang dua kali sehari ha, Dan mengikut kehendak mereka semayang ha, Ada mungkin jadi tiga kali ke Tapi tidak diwajibkan Masa ketika itu Semayang mereka sembahyang. Jadi diceritakan bahawa satu ketika Sa'ad bin Abi Waqqas dengan beberapa orang sahabat naik dekat lereng bukit. Naik lereng bukit tengok daripada atas tengok-tengok tak ada orang Quraisy ni, tak ada orang-orang Mekah yang yang apa yang, yang mengekorinya. Maka mereka pun sembahyanglah bersama-sama. Bila mana mereka sembahyang bersama-sama tanpa sedar sahabat ini Sa'ad bin Abi Waqqas dan sahabat yang lain tidak sedar ada orang Quraisy mengekorinya daripada belakang. Tiba-tiba tengok sahabat Nabi ni tengah sembahyang. Maka mereka pun tunggulah Tunggulah Habis sembahyang mereka tanya Apa yang kamu lakukan? Kami menyembah Allah Ta'ala Kamu ni sudah menjadi pengikut Muhammad Ya yeah, kami sudah menjadi pengikut Muhammad Kami telah beriman dengan Allah Asyadu alla ila Lalu dia mengucap dua kalimah syahadah Dia mengaku terang-terang dia beriman Dan dia melakukan amal ibadat ini Lalulah orang korah tadi marah Kata Sa'ab bin Abi Waqqas dia tetap juga dengan penderian dia dia tetap akan melakukan amal ibadat lalu berlakulah pergaduhan berlaku pergaduhan entah macam mana Sa'ab bin Abi Waqqas telah mengambil dalam kitab kata rahang unta dia telah mengambil rahang unta lalu dipukulnya kepada pemuda Quraish yang menghalang dia itu sehingga berdarah. Maka larilah pemuda Quraish tadi. Bila lari saja dia sudah beritahu kepada orang-orang Quraish yang lain mengatakan sahabat Muhammad sebenarnya dia melakukan ibadat. Tapi dia melakukan di lere-lere bukit. Dan dia tunjuk darah yang mengalir di tubuhnya dan itulah pertumpahan darah yang pertama kerana agama Allah yang dimulai oleh Sa'ad bin Abi Waqas. Maka sebenarnya di situ sudah mulalah dendam tersumat orang-orang Quraisy mula marah. Hanya saat bin Abi Waqqas nampak bukti. Maka sahabat-sahabat lain dinasihati oleh Nabi, kalau ada orang Quraisy mengekori kamu, jangan kamu sembah yang sembunyi-sembunyi saja, secara tersembunyi-tersembunyi saja. Sehingga Sayyidina Umar Al-Khattab beriman, maka Sayyidina Umar minta para sahabat dan bersama dengan Rasulullah agar berdakwah secara terang-terangan. Jangan takut-takut. Nabi berdiam diri Nabi berdiam diri Lalu dikatakan bahawa Rasulullah SAW Apabila mendapati bahawa Sudah cukup angka 30 Sayyidina Umar yang terakhir Kemudian berkumpul bersama mereka <coughs> Maka Rasulullah perlukan satu tempat Untuk mengajar sahabat tentang ibadat Tentang ajaran Islam Maka Nabi pun pilihlah Siapa ramai-ramai ini Yang dipilihnya ada seorang yang bernama Yang bernama Alqam Ibnu Abu Alqam Dan nama sebenarnya adalah Namanya dikenali dengan Abu Abdullah Dan dia ni dikatakan bahawa Rasulullah pilih dia Pilih dia, rumah dia tu dipilih tempat menyebarkan ilmu Tak boleh secara terang-terang duduk satu rumah Kecil-kecil beberapa orang sahabat saya bawakan Beritahu ajaran-ajaran Islam Kemudian bilangan dia 30 naik meningkat pada 40 Dan katanya ada ulama' mengatakan 40 Ketika 40 itulah Saya buat secara terang-terang 40 itu Sayyidina Umar Ada mengatakan 30 Sekitar 30 Tak kiralah itu bilangan sahaja Tetapi bila mana Sayyidina Umar masuk Islam Akhirnya Sayyidina Umar mencadangkan secara terang-terangan Dan Rasulullah berdiam diri Ya Rasulullah tak buat sesuatu perkara Kecuali daripada Allah Hanya Sayyidina Umar ni Banyak pandangan-pandangan ni bertepatan dengan wahyu Allah Lalu Sayyidina Umar minta Ya Rasulullah Sekarang ini kita yakin Kita berada di dalam iman Bersama dengan Allah Ta'ala Dan ajaran ini ajaran yang benar Kenapa kita perlu takut Maka kita perlu sebarkan secara terang-terangan Maka Sayyidina Umar minta Ya Rasulullah kita terang Kita sebar secara terang-terangan Rasulullah berdiam diri sehinggalah turun ayat Allah Taala menurunkan ayat suruh melaksanakan dakwah secara terang-terangan Allah Taala berfirman fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin Allah Taala turunkan ayat dalam surah Al-Hijj ayat yang ke-94 fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin maka sampaikanlah dakwah kamu secara terang-terangan apa yang diperintahkan kepada kamu wahai Muhammad Dah sokiralah orang-orang musyrikin ha, Berpalinglah kamu daripada orang musyrikin Dengan arti kata jangan hiraukan orang musyrikin Wahai Muhammad Saya bawakan Bermakna turunnya ayat Rasulullah menyebarkan secara terang-terangan Bertepatan dengan kehendak Sayyidina Umar Al-Khattab Jadi Sayyidina Umar Al-Khattab memang cadang pada Rasulullah Kemudian turun ayat baru Rasulullah berdakwah Maka macam mana Nabi berdakwah secara terang-terangan Masa turun ayat ini Nabi menerima ayat ini Maka baginda pun telah memikirkan strategi dakwah Dulu secara sembunyi-sembunyi saja Tak boleh dah sembunyi-sembunyi Macam mana kita nak buat Lalu Allah Ta'ala beri ilham kepada Nabi Suruh berdakwah dengan mengumpulkan orang-orang Mekah Lalu dikatakan baginda mengubah cara dakwah Daripada rahsia secara terang-terangan ha, Kerana ini perintah Allah Bila datang perintah Allah Nabi tak kira dah orang musyrikin Tak tak fikir dah dah kalau terang-teranglah macam mana 40 orang nak lawan beribu-ribu orang ni macam mana dengan pentangan saya mungkin tak apa sahabat-sahabat macam mana tidak kerana ini perintah Allah bila perintah Allah tak ada fikir banyak oleh kerana ini perintah Allah kena pergi dakwah. Allah Taala suruh berdakwah. Maka Nabi tak fikir dah sahabat, Nabi tak fikir dah kerana Nabi tahu dah apa dia. Nabi tahu Nabi akan mendapat pertolongan Allah dan ini janji Allah Subhanahu Wa Taala. Maka baginda pun naik di atas satu bukit, bukit itu dipanggil bukit Safa. Nabi naik di atas bukit, Nabi pun menyeru. Duduk atas bukit tempat tinggi Nabi panggil semua sekali. Nabi panggil semua sekali, hai Bani Fihrin, hai Bani Adi. Ha, Nabi panggil Bani-bani yang ada, maka bila Nabi duduk tempat tinggi, Nabi panggil dengan suara yang kuat, orang pun terkejut. Eh, apa yang berlaku ni kepada Muhammad? Muhammad memanggil kita semua. Maka di kalangan mereka ditambu pergi. Ada yang nak pergi. Ada kata ginilah, kamu pergilah. Apa yang Muhammad nak cakap ni? Maka orang pun ramai-ramai pergi Bila Muhammad panggil Hai Bani Fihrain Hai Bani Adi Dia panggil Orang pun pergi ramai-ramai Ada yang tak nak pergi Dia atas wakil Suruh pergi juga ha, Maka ketika itu Bila Nabi panggil Orang pun mari Semakin ramai Semakin ramai Semakin ramai Nabi duduk atas tempat yang tinggi ha, Orang tengah kata Atas tubir sikit Tempat tinggi Nabi tengok Ramai orang duduk bawah Duduk bawah Ramai-ramai ni ha, Maka Dia panggil semua kabilah mana-mana kabilah Nabi sebut Sebut, sebut, sebut Maka yang hadir diri ramai Yang tidak mahu hadir di hantar wakil Tujuan dia apa? Tujuan dia mula tengok sikit Muhammad nak cakap benda cakap ha, pergi, dia cakap Pergi di hantar wakil Maka ramai semua kabilah ada ketika itu Tanpa ha, Di antaranya Abu Lahab Abu Lahab ada juga Abu Lahab pun ada Orang-orang lain pun ada oh ha, Sekarang ni Nabi dah duduk tempat tinggi atas bukit, satu bukit tinggi, patut orang duduk ramai-ramai, makin dengan suara yang kuat tersebar habis. Orang dapat dengar. Dah dah berkumpul ramai, orang tertanya, "Eh hey Muhammad, kenapa kamu kumpul kami apa dia ni?" Nabi bertanya, "Apa pandangan kamu?" Sekiranya aku nak beritahu kepada kamu Di lembah sana tu Di sebelah sana Ada pasukan tentera yang berkuda Yang siap sedia untuk menyerang kamu Aku nak tanya kamu semua Kalau aku kata macam tu Ah ha, ni Nabi nak test kali tanya. Ha, kalau aku kata macam tu di belakang bukit sana tu ada pasukan tentera berkuda yang sudah siap sedia untuk menyerang kami. Kalau saya cakap kata Rasulullah, adakah kamu semua percaya? Ha, lalu mereka jawab Ya yeah, kami semua percaya kamu Ada yang bangkit Hei Muhammad kami tidak pernah dengar kamu bercakap bohong Ada bangkit Hei Muhammad kami percaya kamu Apa yang kamu kata kami percaya Kerana kami tahu kamu ni Daripada kecil lagi kami sudah kenal kamu Bila macam tu Nabi mengatakan begitu Rupanya dapat sokongan sebab apa mereka kata begitu? Sebab mereka tahu dah akhlak Nabi, perangan Nabi, Nabi tidak pernah berbohong. Lalu Nabi kata, baginda kata, kalau belakang sana, belakang bukit sana ada pasukan tentera yang berkuda akan menyerang kamu, kamu percaya tak? Kami semua percaya kepada kamu kerana kami dapati kamu tidak pernah bercakap bohong. Baik, kalau macam itu kata Rasulullah, Hari ini aku ingin memberi amaran kepada kamu Adakah kamu percaya dengan aku Aku ingin memberi amaran kepada kamu Tentang azab yang pedih Dan aku menyeru kepada kamu Agar meninggalkan penyembahan patung bahala Kepada menyembah Allah Ta'ala Sesiapa yang menerimanya dia selamat Sesiapa yang tidak mau menerima mengkufurinya Maka aku beri amaran kepada kamu Kamu akan mendapat azab yang pedih dia dengar macam tu bangun selalu Abul Haq. Hei Muhammad, mu kata apa? Ha bang. Ha dia dulu sekali bangun. Mu kata apa? Tabban laka ya Muhammad. Dia menggunakan perkataan tabban. Tabban ni maknanya kalau dengan kalimah yang tak elok lah Nak sebut ke tak sebut, sebutlah. Tabban ni mana celaka. Ha maknanya ha, binasa engkau wahai Muhammad. Marah. Tabban laka ya Muhammad. Ali haza tanah Adakah ini kamu kumpulkan ni tujuan kamu nak cakap benda ni? Apakah ini tujuan kamu mengumpulkan kami? Ketika itu dia nak marah, yang pertama dia kata taban dengan perkataan yang memburuk, perkataan yang buruk, perkataan yang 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 tak elok, yang kedua dia tunjuk tangan. Tangan ni kalau tunjuk maknanya nak marah sangat tu dia tunjuk tangan Hei Muhammad ah ha, gitulah dia tunjuk tangan wallah Allah macam cara macam mana tapi nak kabar dia tunjuk tangan dia marah-marah dengan dengan kenyataan dengan suara yang kuat suara yang menengking. dengan muka yang nak marah dengan mencari sokongan-sokongan supaya orang menghina nabi dalam keadaan macam itu dia tunjuk tangan-tangan tanda tanda dia nak marah maka ke, ketika mana dia mengatakan demikian kepada Nabi dengan tunjuk tangan dia lalu lah Allah Taala menurunkan wahyu. Apa wahyunya? Allah Taala sebut tabbat tiada abilah bin watab ma aruna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran talahab wa <coughs> wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidihha hablum min masad surah lahab ayat 1 hingga ayat 5. Binasa kedua tangan Abi Lahab. Binasa. Dua kali Allah Ta'ala sebut binasa. Tabat. Yada. Abi bin Watab. Tabat satu. Tabat satu. Jadi Allah Ta'ala sebut binasa. Tangan Abi Lahab binasa. Sebab apa? Sebab dia tunjuk tangan ke Nabi tu. Tanda dia nak marah sangat. Maka Allah Ta'ala balas balik. Binasa kamu. Ha, tabat. Dia dibalas dengan tabat binasa tangan Abi Lahab binasa ma aghna anhumaluhu wa ma kasab segala harta benda yang kamu usahakan apa yang kamu ada tidak memberi faedah Abu Lahab ni kaya kaya tidak kaya dia masa lahirnya baginda Rasulullah masa lahirnya dia telah sembelih 100 ekor unta sampai sekarang 100 ekor unta mahal lagi Anehnya kalau seratus ekor ayam pun nengung itu Allah seratus ekor ayam pun masih banyak juga seratus ekor unta kaya dok kaya dia maka Allah taala kata ma anhuma luhu wa ma kasab apa apa yang ada pada kamu apa apa yang kamu usah itu tidak memberi faedah ma <tip> <tip> tak ada manfaat bermakna orang yang kalau Allah taala beri sesuatu pada dia tak kira lah harta kuasa kedudukan, nama, kemasyhuran dan sebagainya tapi lupa Allah, tak ada faedah. Ha itu kesimpulannya. Tak ada faedah. Lalu dikatakan bahawa sayasla naran zatalahab, maka sesungguhnya akan disediakan narad api zatalahab yang bergelojak ataupun yang menyala-nyala. Lahab ni maknanya api yang menyala-nyala. Jadi Abi Lahab bapa api yang menyala-nyala. <laughs> maknanya lalu dikatakan bahawa aa, disediakan kepada Abi Lahab wa mara'atuhu dan isterinya. Isterinya Hammalatal Hatab yang membawa kayu api. Fi jidiha hablum mim yang mana dia bawa kayu api di lehernya ada tali. Tali-tali yang dipintal. Jadi tali-tali yang dipintal maknanya dengan arti kata tali yang dipintal tadi kalau dia bawa kayu api, salah salah gaya kayu api tadi yang dia letak kayu api, api itu sambo kepada tali kena tekok dia <gambaranya> gambarannya gitu. Maknanya tak faedah. Kenapa apa kena mengena dengan isterinya? Kerana dikatakan bahawa ketika mana sahaja turun ayat ini yang marah Abilahab dan isteri dia. Dia sangat marah Maka tidak ada kerja lain yang ada pada Abi Lahab Dengan isinya hanya kata pada Nabi Cela Nabi, itu saja Bila tu orang layak ni dia kata Kerja dia kata dan dia suka bawa cerita-cerita bohong Tentang Nabi Cerita-cerita ha, bohong tentang Nabi Dia cerita-cerita-cerita Dan dikatakan bahawa penuh satu ketika Bila Nabi membaca ayat ini Lalu dia marah Oh Muhammad telah membaca ayat mencela suaminya Ha, mencela suaminya dan mencela dia Aku ini katanya isteri dia ni Nak membinasakan Muhammad Satu ketika Nabi SAW sembahyang di hadapan Kaabah Bila Nabi sembahyang bersama Nabi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Maka Sayyidina Abu Bakar ni dia kasih sungguh Nabi Nabi sembahyang dia jaga Nabi Dengan harapan kalau orang nak pukul Nabi Dia nak halang biaya orang pukul dia Lalu tiba-tiba tengah berjalan datanglah Ummul Jamil. Ummul Jamil ni isteri Abil Haq datang bawa batu batu apa batu bepang bahasa ingat ha mana batu besar bawa batu bawa batu pegang batu ni batu ni berat ni kalau dia pun tumbuk jatuh dengan berat tu berat dia bawa ni dia bawa, bawa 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 dia pun tanya mana Muhammad mana Muhammad dengan kata-kata cela dengan nak marah pada nabi dia pun bawa batu dengan kata dengan sambil dia cela nabi kata pada nabi dia pun bawa bawa dah molek dia datang depan Kaabah Nabi Semayang Nabi duduk Semayang depan tu Tapi Abu Bakar duduk depan dia Lepas tu dia berdiri depan Nabi Dia duduk depan Abu Bakar Kalau dia lepuk kena satu atas Nabi Tengah-tengah berdiri depan Nabi tanya Hei Abu Bakar mana Muhammad <laughs> Nabi Muhammad duduk depan situ lah. Ha, Rasulullah duduk depan tu lah. Hei hey Abu Bakar mana Muhammad kalau aku jumpa Muhammad, aku akan lempar batu ni atas kepala dia. Aku mendengar dia telah membaca ayat, ayat itu mencela diri aku mencela suami aku. Ah, ha, kalau aku jumpa dia, aku akan lempar batu ini atas kepala dia. Ah, ha, lepas tu dia pun cari, cari Nabi. Dia pusing ke bawah. Dia pusing, pusing, pusing. Dia tanya Abu Bakar, "Mana dia Muhammad? Mana dia Muhammad?" Dan Abu Bakar termenu, tak kata apa. Hairan saya Nabi Abu Bakar apa-apa dia tanya Nabi Muhammad dia depan mata dia tu. lepas tu dia pun lari Lepas dia lari Temenung Maknanya tak kata apa Kalau Nabi tu duduk belakang rumah boleh Kau senyap Tak tahu Tak tahu mana Jadi diharang Macam mana dia boleh tanya Nabi Sedangkan Nabi duduk depan mata dia Dia pun lari Selepas dia lari tu Lepas daripada tu Lalulah Saidina Abu Bakar kata Ya Rasulullah Takdi umur jamil datang dia bawa batu, dia nak hempat batu atas kepala kamu. Dia duduk depan, kamu dia tanya lagi mana Muhammad? Eh, ya Rasulullah, dia tak nampak ke duduk depan dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu pada Saidina Abu Bakar, sesungguhnya Allah Taala hijabkan pandangan dia. Memang dia tak nampak. Rasulullah duduk depan mata dia. Ah, ha, dia tak nampak. Maka tahulah Sayyidina Abu Bakar bahawa Rasulullah dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ketika mana saja Nabi mengajak orang-orang Bani Bani mana Bani Adi, Bani, bani Firin dan beberapa kabilah-kabilah, lalu Abilah lah orang yang pertama menentangnya. Maka ketika mana Abilah menentang, marah pada Nabi, Allah Taala turun ayat Nabi baca di hadapan khalayak ramai. Ayat ini menunjukkan bahawa Abilahab, Lahab segala apa yang ada pada dia tidak memberi faedah dan dia ini akan disediakan api neraka kepada mereka kepada Abilahab Lahab dan isterinya kerana menentang dakwah Nabi. Sebab Nabi dah kata dah mu percaya dak aku? Kalau mu percaya mengikut kata aku, kalau mu lawan aku mu masuk api neraka. Ha, maka Nabi membaca ayat-ayat ini. Tetapi bila Nabi baca yang mereka kata mereka percaya... Mereka tidak percaya. Lalu mereka menyokong Abi Lahab. Banyak mereka menyokong Abi Lahab dalam keadaan macam itu. Maka Nabi pun melihat... Ha, Bapa-bapa saudaranya yang bersama dengan khalayak ramai tadi... Kabilah-kabilah yang mengatakan dia orang yang benar... Yang tidak pernah membohongi dirinya. Tetapi ternyata hari ini... Apa yang Nabi sampaikan mereka tidak menerimanya. Bahkan ditentang. Dan ketika itu... Abi Lahab mengisytiharkan kalau begitulah wahai anak saudaraku orang-orang kabilah-kabilah -orang yang berada di hadapan kamu ini akan menentang kamu kamu akan ditentang habis-habisan dan kamu akan dihalang untuk menyampaikan dakwah kamu maka ketika itulah seolah-olah Abu Lahab ingin membinasakan Nabi ketika itu juga tetapi oleh kerana adanya Abi Talib Abi Lahab sah membatalkan niatnya dan dia hanya mengatakan mulai hari ini kami yakni termasuk dengan kabilah-kabilah yang lain akan menentang Muhammad seandainya Muhammad ingin membawa risalah ini maka Abi Lahab pula memberi ancaman kepada Nabi agar Nabi tidak menjadi berdakwah. Ha lalu dalam keadaan macam itu Allah Taala turun ayat wa anzi ashiratakal aqrabin wa fid janaha kalimanittaba'ak minal mu'minin fa in asaw fakul inni bari mimma ta'malun. <tuh> lalu lah lalu lah Allah Taala berkata dalam berfirman dalam surah Syuara ayat 214 hingga 216 dan berilah peringatan biar Muhammad mu tetap beri peringatan orang tamu terima mu tak apa wahai Muhammad Allah taala bersama dengan mu wahai Muhammad ha, berilah peringatan asyiratakal <tuh> aqrabin kaum kabak kamu yang hampir yang mana-mana yang dekat dengan kamu yang mana-mana nak ikut kamu tak apa wa fid jana hakalimanita ba'aka minal mukminin. wahai muhammad ah hendaklah kamu rendah diri kepada pengikut-pengikut kamu kamu bersama dengan mereka ah bersama dengan mereka yang terdiri daripada orang-orang yang beriman mereka tetap bersama kamu kamu pun bersamalah dengan mereka dengan arti kata jangan susah hati jangan berduka cita ambillah mana-mana yang nak beriman dengan kamu yang tak mau beriman tu biarlah wahai muhammad Ha, dan kamu teruskan menyampaikan, menyampaikan dakwah Ha, kemudian jika mereka engkar kepadamu, dah kamu dah kabur dah dia, kamu dah ajak dia, dia beriman kamu dah beri dah ancaman kepada mereka, dah dia tamu beriman juga denganmu, wahai Muhammad, fakul katakanlah pada mereka, ini bariun aku berlepas dirilah Ha, katakan kepada mereka, aku berlepas dirilah daripada apa yang kamu lakukan. Kalau kamu tak mau terima, nak buat macam mana? Rasulullah tak boleh nak tolong dah. Tapi kalau mu nak terima, Rasulullah tetap menerima mereka. Adapun, ha, kalau mereka itu tidak beriman, maka Allah Ta'ala ha, berlepas diri Nabi Muhammad dengan mereka. Katakan pada mereka wahai Muhammad Sesungguhnya aku berlepas diri Dengan mereka dengan apa yang kamu lakukan Bermakna apa yang mereka lakukan Penyembahan batu bahala Kesyirikan tidak mahu beriman Mereka tanggung sendiri dekat akhirat Itu azab Allah Ta'ala janji Aku berlepas diri jangan salah ke aku lagi Dengan tiga kata begitulah Jangan salah kepada Muhammad lagi Kerana Rasulullah telah menyatakan kepada ahli keluarganya Siapakah kau yang terdekat Itu Bani Hashim Bani Hashim, Bani Naufa, Bani Abu Syah, Bani Firin, Bani Adi, macam-macam Bani itu. Mana-mana yang nak keturunan, keturunan Abu Abdul Mana pun beritahu lah. Ikut anda lah. Siapa nak terima, terima. Tambah terima, mu berlepas diri. Dia akan diazab oleh Allah Ta'ala. Selepas turun ayat ini, Rasulullah aa, mengumpulkan mereka dan berkata, sesungguhnya seorang pemimpin tidak akan berbohong. Rasulullah beritahu kepada kaum kerabat dia yang hampir-hampir daripada Bani Abdul Mana, panggil lagi. Dan Rasulullah jumpa kaum-kaum mereka Rasulullah kata Sesungguhnya seorang pemimpin dia tidak akan berbohong dengan kaum kerabatnya Demi Allah Sekiranya aku bercakap bohong kepada orang lain Tapi apa apa itu aku tak berbohong Kalau aku bercakap bohong dengan orang lain Anak beranak tak bercakap bohong Maknanya Kalau dikatakan bahawa sekiranya aku menipu seluruh manusia Aku tidak akan menipu kamu Takkan kamu tak percaya ni anak beranakmu sendiri Takkanlah nak suruh orang lain masuk surga nak masuk masuk neraka. Gambarannya begitu. Tapi Rasulullah kata aku ni takkan berbohong. Kalau aku tak kalau aku berbohong orang lain pun ngemu aku tak bohong. Takkan mu tak percaya lagi. Maka Rasulullah minta lagi berdakwah lagi kepada mereka. Demi Allah tidak ada tuhan selain pada Allah. Aku adalah manusia. Demi Allah kamu akan mati sebagaimana kamu tidur. Kamu akan dibangkitkan sebagaimana kamu bangkit daripada tidur. Dan kamu akan dihisap amalan-amalan kamu yang kamu sembuh patung-patung berhala ini. Akan dikira oleh Allah Ta'ala. Dan kamu kalau buat baik, kalau kamu ikut Rasulullah, kalau kamu beriman dengan Allah, kebaikan-kebaikan kamu akan dibalas. Tapi kalau kamu buat kejahatan, kejahatan kamu akan dibalas dengan apa yang kamu kerjakan ingat kehidupan kita ini akhirnya dua saja syurga ataupun neraka kalau mu ikut aku boleh syurga kalau mu ingkar pada aku mu tambah terima pada aku mu akan masuk neraka ini nabi beritahu kepada anak buah hari ini mu tidur esok gi membangun gitulah mu akan mati juga gi membangun juga begitulah keadaannya ha, dan kamu akan dikira amalan kamu dan penghabisan kita dua saja syurga ataupun neraka kalau mu ikut aku, yang ini ikut Rasulullah, mu masuk syurga. Mu anak beranak Rasulullah juga. Jadi Rasulullah minta, dan kalau mu tak ikut, mu masuk neraka. Rasulullah bersungguh-sungguh dakwah. Maka aa, Nabi beritahu, masa tu, masa niah ya, ah, masa orang tengok ramai, Nabi beritahu, Nabi seolah-olah tumpu khusus pada anak beranak. Ada bani lain ada di. Sebab apa? Sebab anak beranak dia dulu kali lawan. Maka Nabi beritahu, beritahu. Maka hadirin tadi ada yang memberi beri komen yang baik tapi kebanyakannya komen yang tak baiklah termasuk Abi Lahab dan bermulalah di, situ Abi Lahab telah menjadi musuh ketat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu Abi Lahab kata tangkap dia oh, maknanya marah tangkap tangkap dia sebelum orang-orang Arab mengumpulkan kekuatan untuk menyerangnya sekiranya hanya kerana itu baru kamu serahkan kepada mereka jangan tunggu Muhammad kumpul orang-orang Arab anak beranak dia yang lain yang menyokong dia baru nak lawan kita tangkap dia Biar kita tangkap biar dia dipandang hina, biar dia ini tidak boleh, tidak boleh mendapat ni menyebarkan dakwah dia dan kalau boleh kita bunuh dia. Situlah maknanya anak beranak dia. Ha, lalu lah Abi Talib berkata demi Allah, kami akan mempertahankannya. Ha, kami lalu lah ketika itu dia nak tangkap bangkit Abi Talib. Abi Talib pun bangkit, Abi Talib kata demi Allah. Abi Talib pun saudara Nabi, demi Allah, jangan kamu buat macam itu kepada anak saudara aku. Ah ha, berani kau tangkap dia Berani kau nak membunuh dia Sedangkan aku masih ada Demi Allah Aku sekali-kali akan mempertahankan dia Selagi mana ada hayat Maka kalau kamu tidak terima dakwah Muhammad Biarkan Jangan ganggu dia ah ha, Jangan kamu nak tangkap dia Lalu Abi Talib mempertahankan Rasulullah Di situ permulaan Abi Talib pertahankan Lalu Abi Talib minta Siapa nak ikut Muhammad ikut Tak mau ikut berada daripada sini Jangan kamu apa-apakan Muhammad Selagi mana aku ada kata Abi Talib Aku akan mempertahankan Muhammad Abi Talib bersumpah dengan nama Allah Demi Allah aku akan mempertahankan anak saudara Maka ketika itulah Abi Lahab menjadi sebesalah Nasib baik ada Abi Talib Kalau tidak ada Abi Talib Mungkin Abi Talib uh, ah, ah, Abi Lahab akan mengapa-apakan Rasulullah Maka ketika itu mereka pun bersurai ramai-ramai Nabi pembalik selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah pagi puak-puak kabilah tu maka mereka bercakap-cakap bercakap-cakap ketika itu Nabi sudah berdakwah secara terang-terangan orang-orang Quraisy mulalah hina Nabi selepas pada itu hina Nabi hijik Nabi mereka berhimpun ramai-ramai tak ada benda lain dok kata ke Nabi macam-macam Sehingga kan Nabi berjalan, Nabi berjalan, Nabi jalan, Nabi akan dengar orang kata ke dia. Di sini orang kata ke dia. Di sini orang kata ke dia. Dan Nabi tengok ada orang yang dulu-dulu sebelum beriman, masih budak-budak penuh berkawan dahulu lari pada dia. Dan mereka pula cerita-cerita, Nabi dengar cerita-cerita yang Nabi tak pernah buat. Mulalah fitnah dikatakan kepada Nabi. Lalu ketika Nabi berjalan, mereka kata ini adalah anak Kifsyah. Oh dia cakap dia ambil daripada langit. Dia persendir Nabi. Dia ambil cerita dari pada langit. Ada kata ini orang suruhan Abdul Muttalib ni kata. Abdul Muttalib mati dah. Tapi dia guna orang ni pula dia kata. Ni cerita daripada langit dia bawa. Dia persendakan Nabi. Kadang-kadang Nabi berjalan, mereka cakap-cakap lepas tu dia pakak suka ramah-ramah. Nabi sabar saja biarlah. Mu nak kata apa-apa buat mu tak tahu. Ah ha, Nabi pun berjalan. Sedih Nabi. Siapa tidak sedih? kita orang kita pergi kita pergi tepat dua tepat orang kata dia akan nak sedih kita ni setiap penjuru nabi jalan di kota Mekah tidak ada yang lain semua kutuk pada nabi nabi berjalan setiap sudut mereka kata ini tak ada ni berita daripada langit ha, sehingga mereka ini ha, menceritakan ataupun mengatakan sesuatu kalau boleh nak suruh nabi bersedih kalau boleh nak suruh nabi tak jadi dakwah kerana tak tahan sangat celaan-celaan tapi mereka lupa Allah Taala bersama dengan orang yang sabar. Lalu mereka kata, dia ni lah yang duk kata kepada Tuhan-Tuhan kita, dia cerita, dia mampu bodohkan Datuk Nenek Moyang kita yang sembuh patut berhala, dia kata bodoh belaka. Dia kata begitu. Ini cerita yang dia bawa. Lalu dikatakan bahawa, ha, Nabi beritahu, hei kaumku, sebenarnya kamu ni telah menyeleweng daripada agama bapa kamu Ibrahim. Mana-mana yang Nabi boleh bela, Nabi bela. Nabi kata, Maka Semangat jahiliah dan keinginan Untuk mempertahankan Tuhan yang disembah oleh Datuk Nenek Moyang mereka semakin memuncak Bila Nabi jawab dia Jawab lagi, jawab, mereka akan mempertahankan juga Akhirnya ya, Berlakulah Perjumpaan Siapa orang-orang Quraisy -orang tadi berjumpa dengan uh, Abi Talib Mereka mengadakan perjumpaan dengan bapa saudara baginda Abi Talib Ketua Bani Hashim yang sanggup mempertahankan diri Rasulullah yakni Abi Talib daripada kejahatan mereka mereka jumpa tak ada cara lainlah jumpa Abi Talib bincang dengan Abi Talib mereka minta kepada Abi Talib supaya membiarkan saja biar mereka berdepan dengan Muhammad lalu mereka jumpa katanya beberapa golongan beberapa pembesar-pembesar Mekah datang jumpa dengan Abi Talib Bukan dua tiga orang ramai juga. Ketika itu Abi Talib pun, Abi Lahab pun ada, Abu Jahal pun ada. Jumpa. Dia kata, "Hei Abi Talib, <coughs> aku minta kepada kamu wahai Abi Talib, serahkan urusan itu kepada kami semua. Ataupun kami serah pada kamu, kamu urus diri. Pasti kamu Muhammad tidak menyebarkan dakwah dia." Kalau mu tak tahan, kalau kamu tak mampu nak mempertahankan nak, nak tahan Muhammad, musuh pada kami, musuh asa secara. Asah pertahankan dia? mu pun tak tak beragama macam agama dia. Jadi kalau macam tu serah kepada kami dia minta. Serah kepada kami, biar kami berhadapan denganmu, kamu jangan hal jangan tahan dia. Kalau kamu tambuh, biar kamu bercakap dengan dia. Ha kami serah pada kamu dahulu. Lalu dalam keadaan macam itu, Abi Talib senyap tak kata apa-apa. Abi Talib sudah melihat bahawa orang-orang Mekah semakin ramai nak marah. Lalu jumpa dengan Abi Talib Kenapa jumpa Abi Talib? Kerana Abi Talib lah orang yang mempertahankan Nabi Lalu kata Kami beri kata putus pada kamu Sama ada Kamu serahkan kepada kami Biar kami menghadapi Muhammad Ataupun Kami suah pada kamu Kamu yang menyelesaikan urusan dengan Muhammad Kami nak Jangan sampai Muhammad menyebarkan dakwah Terus dia lari Termenung Abi Talib Nak buat macam mana ni? Kalau serah kepada mereka Bimbang Muhammad di apa-apa tapi kalau cakap dengan Muhammad, Muhammad nak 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 ikut tak? Kata-kata dia ni, nak ikut tak dia supaya dia tidak berdakwah. Fikir punya fikir, tak apa Abi Talib ambil keputusan dia, kalau macam tu kena beritahu pada Muhammad. Ini anak saudara dia. Lalu dikatakan bahawa lalu mereka bersurai dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap melakukan apa yang diingini dan tiada siapa pun dapat menghalang apa yang dilakukan. Sehinggakan konflik tadi semakin semakin serius dan orang-orang Quraisy -orang mula menanam dendam. Sebenarnya pekat awal Abi Talib lok gitu, dok nak wamde. Nabi tetap berdawah. S satu pekat akhirnya Nabi berjumpa. Maka selepas itu mereka mengadakan pertemuan dengan Abi Talib lalu mereka mengatakan, "Kamu ni orang tua. Kamu seorang orang tua. Kami segan pada kamu. Kedudukan kamu ini tinggi. Kami telah meminta kepada kamu supaya memberhentikan tindakan ataupun aa, membentikan pekerjaan anak saudara kamu. Aa, tetapi kami dapati kamu tak buat apa-apa pun. Biar dia anak saudara kamu. Aa, demi Allah kami tidak dapat bersabar melihat anak saudara kamu ni mencela datuk nenek moyang kami yang menyembah patung buhala dan mengatakan bahawa penyembahan patung-patung Ialah satu pemikiran yang bodoh. Kemudian dia hina pula Tuhan-tuhan kami. Bagahannya, orang-orang musyrik di Mekah beritahu kepada Abi Talib, ha, maka dikatakan bahawa Nabi sudah beritahu pada dia, penyembahan apa yang kamu sembah ini tak betul. Ah ha, dia kata dah datuk nenek moyang kami sembah, kami ikutlah. Ah ha, kami tu tak ikutlah. Lalulah satu hari diceritakan bahawa dia minta, dia minta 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 akhir sekali Abi Talib pergi jumpa Nabi sebenarnya Minta Minta supaya Janganlah kamu sebar wahai Muhammad Orang-orang Quraisy ni sudah marah Sudah marah kepada kamu Aku tak tahan juga Nak menghadapi semua sekali ni ha, Kalau boleh janganlah ha, Maknanya Lepas tu Nabi ni minta ha, Dan beritahu kepada ha, Abi Talib bahawa Dia sekali-kali tidak akan tinggal Dakwah ni dia akan tetap berdakwah Dah kalau macam tu nak buat ni Abi Talib pun biar. Maka orang Quraish menyangka, menyangkakan bahawa Abi, Abi Talib ini Tidak tidak ambil ambil tindakan Biar begitu saja Bila dia tengok hari ni jumpa esok Dia tengok Nabi dakwah lagi Hari ni baru jumpa Abi Talib Esok tengok Nabi berdakwah lagi Korama korama Dia jadi nak marah dah. Lalu dalam kitab Sirat Ibn Hisham Satu hari dia bawa seorang lelaki yang tampan Yang kacak Dia cari lelaki yang tampan Yang comel-comel kemudian yang tubuh sedap yang yang sihat bawa pergi jumpa Abi Talib Hei Abi Talib hari ini bersama aku seorang pemuda pemuda ini pemuda yang paling tampan yang kami cari ha, maknanya macam anak saudara kamu juga dan pemuda ini pemuda yang gagah yang sihat jadi aku datang kepada kamu dengan membawa pemuda ini kata Abi Talib buat apa bawa budak ni ha, begini aku nak beritahu pada kamu apa kata Aku serah anak muda ini Kamu ambil dia jadi anak akakmu ha, Dah lepas tu Lepas tu musuh Muhammad kaku Tapi aku nak pesan kamu Kalau kamu ambil budak ini Aku minta kepada kamu Mu jagalah anak ni Budak ni baik-baik Mu jaga macam mu jaga Muhammad Mu beri makan, mu jaga duduk bawah dia Kamu pelihara lah baik-baik Abi Talib tanya, baik Kalau aku serah anak saudara aku, mu nak buat guna kalau musrah anak saudara mu aku nak bunuh dia Habib Talib kata bertuah sungguh Aha, Maknanya Ini satu pertukaran yang tidak ada Takkanlah mu ambil anak aku Mu nak bunuh Anak mu musuh aku jaga Kalau macam tu sekali-kali aku takkan serah anak saudara aku Muhammad ha, Maka kecewa lah orang aku orang, orang. Tapi pun tukar pelik-pelik sangat ha, Lalu lah balik Tak jadi benda tak jadi benda pula. Dia tengok Muhammad esokkan berdakwah lagi berdakwah lagi. Lalulah nabi tu bila dia berdakwah, dia berhujah dengan nabi. Nabi baca ayat Quran senyap, baca ayat Quran senyap. Akhirnya tak ada jawapan tula. Benda sama je. Nabi kata sembahlah Allah, jangan sembah patung-patung bahala. Lah, nabi pun beritahu pada dia. Lalu mereka tak ada jawapan yang lain. Apa yang mereka kata? Mereka berfirman, Allah Taala berfirman, "Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzal Allah, qalu bal nattabi'u ma alfaina 'alaihi abaana." awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wa la dan apabila dikatakan kepada mereka ikutlah apa yang diturunkan oleh Allah mereka jawab tidak kami hanya menurut datuk nenek moyang kami buat lalu nabi kata kepada mereka dah kalau gitu kalau datuk nenek moyang kamu tak tahu benda kalau nenek moyang kamu itu dalam keadaan mereka itu tidak memahami sesuatu tak dapat petunjuk mu nak ikut juga ke jika kata tak kira lah. Sebab Nenek Moyang kami buat gitu kami buat lah. Hari yang lain Nabi ajak lagi. Wa iza kila lahum ta'alaw ila ma anzalallah wa ila rasul. Qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Apabila Nabi kata, marilah ikut apa yang diturunkan oleh Allah Ta'ala dan kepada Rasulnya. Sembahlah Allah. Dia kata, padang dah. Kami ikut datuk nenek moyang kami. datuk nenek moyang kami sembah bahala, kami ikut sembah bahala lah. Dah. Kalau datuk, datuk nenek moyang kamu tak tahu kala, tak tahu benda, tak dapat hidayah, mu nak ikut kau. Senyap dia nak jawab. ah ha, dah dia nak jawab. Maka, um, firman Allah lagi yang bermaksud. Patutkah mereka itu menurut datuk nenek moyang mereka Sekalipun syaitan mengajak mereka kepada azab neraka yang menjulang Dan kalau ada azab neraka pun nak ikut juga ha, Lalu dikatakan Bila sahaja mereka sahaja berhujuh dengan Nabi Nabi dapat mematahkan hujuh mereka Dan mereka tidak ada jawapan Tapi malangnya mereka tak mau beriman juga Tidak mau beriman juga Allah Ta'ala berfirman Qala muturafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun orang-orang yang berada dalam kemewahan berkata sesungguhnya kami dapati datuk nenek kami menganut satu agama dan sesungguhnya kami hanya mengikut saja apa yang mereka lakukan inilah ya jawapan dia ada walaupun datuk nenek moyang mereka tidak beriman kepada Allah taala Apabila Allah Ta'ala mengatakan bahawa alasan mereka adalah sama saja yang di, dikemukakan oleh umat-umat terdahulu pun gitu. Bila Nabi ajak, gitu kau umat terdahulu. Maka Nabi Muhammad pun ajak pada umat dia, gitu kau. Tambah ikut. Kadang-kadang setengah daripada mereka tahu, doa Muhammad tu benar. Tapi nak buat warna, orang pakat ramah tambah ikut lagi. Kita ikut orang ramah, dia gitu. Dia Biar tahu, doa tu benar, Muhammad benar. Tapi nak buat warna, Ah, kita orang ramai tamu ikut, kita pun tamu ikut go, ikut pada ramah Ada gak yang mengatakan bahawa dah kita ni datuk nenek moyang kita dah. ah, hak dulu dah. Muhammad ni baru pergi mari. Datuk nenek moyang kita dulu dah dia kata. Akhirnya dia tidak mau beriman. Tidak sampai hidayah kepada mereka. lalu dikatakan bahawa Allah Taala menyebut qala awalau jitukum bi ahda mimma wajattum alaihi abaakum Qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Qasa itu berkata, apakah kamu akan mengikut juga sekiranya aku akan membawa kamu sesuatu yang lebih jelas dengan membawa hidayat kepada kamu daripada yang didapati oleh datuk nenek moyang kamu? Mereka menjawab, sesungguhnya kami tetap ingkar dengan apa yang kamu utuskan. Tak kira lah apa-apa mu nak kata wahai Muhammad, kami tak mau ikut. Gitu keputusan akhirnya. Tetap dia tidak mau ikut. Ha, maka apabila mereka bertegas dengan alasan-alasan mereka, dia kata satu je. Dia kata apa? Dia kata datuk nenek moyang kami sembah hak tu dah. Maka kami nak ikutlah. lah ha, walaupun walaupun Nabi beritahu dah datuk nenek moyang kamu tak ada hidayah. Sembah patung wak madam dia. Ha, ah tak kira lah. Ha, walaupun Nabi tanya, "Eh, cuba kabar faedah dia apa?" Ha, apa kabar faedah dia? Tak kira lah ada faedah ke tak ada faedah datuk nenek moyang kami sembah, kami sembah. Apa nanya? Tak apa yang tambah ikut tambah ikut nabi tetap berdakwah. Lalulah dakwah nabi ini mendapat um, seorang demi seorang mula ikut maka orang-orang pun mula marah. Akhirnya beri kata dua kepada Abi Talib. Sama ada kamu nak menghalangnya daripada apa yang sedang dilakukan pada hari ini ataupun kamu jadilah jangan masuk campur hal kami. Biar kami buat dia, uh, kami berurusan dengan dia sama uh, sehingga kami dapati dia akan binasa. Dia mitok Kemudian mereka pun berada Setiap kali dia tengok Nabi Muhammad Rasulullah berdakwa Orang kapi kuras akan jumpa Abi Talib Setiap kali dia nak, lah, nak halang Tak berani malu ke Abi Talib Maka dia minta pujuk Abi Talib Akhir sekali semakin hari Semakin memuncak nak marah Maka Abi Talib pun tengok pada anak saudara Dia takut bimbang takut anak saudaranya Dia apa-apakan Abi Talib pun pujuk lagi Rasulullah Hei anak saudaraku Kau mudah acak kali dah jumpa dengan aku jadi kaummu telah berjumpa aku dan mereka berkata macam ni, macam ni, macam ni. Baiklah hari ni aku nak pesan, jagalah dirimu baik-baik. Tolonglah jangan kau bebankan aku dengan satu yang aku tak mampu dah nak tanggung katanya. Tak cakap kau dia, dia dengar, dengar, dengar. <tuh> Maknanya, tak cakap dah. Bukan senang nak bawa agama ni. Akhir sekali dia kata, aku dah tak sanggup dah kata. Banyak sangat bebanan orang tak kata. Katakan orang oh, saudara macam kata ke dia sebab dia sangat sayang. Dia kata, tak tanggung dah, tak mampu dah nak tanggung dah. Jadi Rasulullah rasa sedih. Kata dalam riwayat Sirah Ibn Hisham ketika Abi Talib kata macam tu, Nabi menangis. Nabi menangis dan Nabi merasakan bahawa Abi Talib memang tak, tambah tolong dah dia. Tidak mahu dah mempertahankan dia. Lalu lah Rasulullah lari, sedih Rasulullah. Dan Abi Talib pun nak sedih kepada Rasulullah. Dan Abi Talib dia berfikir, kalau aku tak pertahankan dia, macam mana takut teruklah takut anak saudara aku ni dibunuh Sebab salah dia Maka ketika Nabi lari dia panggil Hai anak saudara aku mari kemari Mari kemari ke Maka Rasul pun datang balik Macam mana pandangan kamu Dengan apa yang aku tawarkan Kerana aku cukup bimbang Bimbang pada dirimu Takut kamu akan diapa-apakan Cuba kamu beri keputusan yang sejelas-jelasnya sebaik-baik. Dan aku ingin mendengarkan satu keputusan yang menggembirakan aku dan menggembirakan orang ramai. Dan aku tidak mahu melihat kamu dalam keadaan macam ini. Kamu dihina, kamu dicerca, kamu ditinggalkan oleh orang. Kamu dibebangin dengan kesusahan. Bukan saja kamu, tapi diri aku pun begitu juga. Aku sudah tidak mampu dah. Cuba kamu beri satu keputusan. Yang aku nak keputusan itu menyenangkan aku, menyenangkan orang lain dan menyenangkan diri kamu, sebelum kamu menyampaikan risalah, orang semua percaya pada kamu, semua orang ikut kamu, tapi hari ini minta lah, berilah satu keputusan yang jelas, yang dapat mengembirakan kami semua wahai anak, -anak saudaraku, berilah keputusan aku nak dengar juga, apa Rasulullah kata lawu di asyamsu fiyami yamini wal kamaru ala yasya'i ala an atruka hadal amr dia kata, wahai bapa saudaraku Seandainya diberi matahari di sebelah kanan diberi bulan di sebelah kiri untuk aku meninggalkan urusan ini tidak sekali-kali aku tinggalkan aku akan melakukan dakwah ini sama ada aku ini mati di atas kalimat itu ataupun Allah Taala memenangkan aku ketika itu Baginda menangis dan berpaling kepada Abi Talib mendengar jawapan Rasulullah lalu lah Abi Talib kata kalau macam tu tak apalah pergilah. Pergilah. Demi Allah, aku setelah mendengar jawapanmu, aku sekali-kali tidak akan menyerahkanmu wahai anak saudaraku. Ha, bila Nabi kata macam tu, dengan pendirian Nabi, Abi Talib beri perjanjian, sekali-kali aku tidak akan serahkan, serahkan kamu kepada mereka wahai anak saudaraku. Wallahu a'lam. Ha, kita sambungan ke datang insya-Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfil lana wa tawhamna lanakunanna minal Allahumma alimna ma jahilna, Allahumma ghidna ilman nafi'an wa dhukna fahman tayyiba. Wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa alamin.